Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hai, berjumpa lagi kita. Saya Cikgu Azami Abu Bakar akan bersama dengan murid-murid pada sesi pembelajaran kali ini. Apa khabar semua? Cikgu harap murid-murid semua sentiasa ceria serta bersemangat untuk belajar dan menimba ilmu yang baru pada hari ini. Baiklah murid-murid, kali ini kita akan mempelajari bab yang terakhir bagi mata pelajaran Reka Cipta tingkatan 5, iaitu bab 8 pendokumentasian. Sebelum kita teruskan dengan isi pembelajaran, mari kita lihat objektif pembelajaran bagi tajuk kita hari ini. Objektif pembelajaran yang pertama ialah murid-murid dapat menerangkan kepentingan pendokumentasian dalam proses Reka Cipta. Kedua, murid-murid akan dapat menghasilkan satu dokumentasi lengkap yang mengikut format. Murid-murid dapat menghasilkan persembahan dokumentasi menggunakan teknologi maklumat dan komunikasi. Baiklah, mari kita lihat definisi pendokumentasian terlebih dahulu. Pendokumentasian ialah satu laporan bertulis yang menghuraikan perincian reka ciptaan termasuk semua maklumat berkaitan dengan pembinaan idea sehingga ke peringkat prototip dihasilkan. Laporan ini sangat penting kerana ia boleh menjadi bahan rujukan pada masa akan datang serta merupakan dokumen yang amat diperlukan dalam proses pendaftaran paten bagi sesuatu produk. Mari kita lihat apakah kepentingan pendokumentasian. Seperti mana yang telah cikgu nyatakan tadi, pendokumentasian reka cipta merupakan satu laporan bertulis yang dibuat oleh pereka mengenai reka ciptaannya. Pendokumentasian ini penting kerana yang pertama, menjadi bukti reka ciptaan seseorang. Bukti yang bagaimana? Seorang pereka cipta perlu merekodkan semua maklumat carian dan kajian serta lakaran perkembangan idea sepanjang proses mereka cipta sebagai bukti bahawa produk tersebut ialah hasil reka ciptaannya sendiri dan bukan ditiru daripada orang lain. Jika seseorang pereka cipta itu ingin memfailkan permohonan perlindungan paten, pemohon perlu mengemukakan permohonannya berserta dokumentasi lengkap tentang reka ciptaan itu, di samping prototip atau model yang dihasilkan. Ketiga, memudahkan untuk membuat rujukan dan penyelidikan. Pereka cipta yang ingin membuat inovasi serta penyelidikan dan pembangunan R&D boleh membuat rujukan menggunakan maklumat yang terdapat dalam dokumentasi sedia ada. Bagi melaksanakan pendokumentasian, terdapat dua perkara yang murid-murid perlukan, iaitu yang pertama, pengetahuan dan yang kedua, kemahiran. Bagi aspek pengetahuan, murid-murid perlu mengetahui setiap maklumat berkaitan reka ciptaan dan mengetahui cara pengucapan awam. Manakala, bagi aspek kemahiran pula, murid-murid perlu mempunyai beberapa kemahiran utama iaitu A. Menggabungkan maklumat sedia ada, B. Menyusun maklumat sedia ada mengikut format yang betul, C. Mencari maklumat menggunakan teknologi maklumat dan komunikasi, D. Menghasilkan slide persembahan, E.
mempersembahkan maklumat menggunakan teknologi maklumat dan komunikasi. Seterusnya, cikgu akan bincangkan kandungan format dokumentasi. Terdapat 9 kandungan utama yang mesti ada di dalam sebuah dokumentasi, iaitu pertama, tajuk atau tema. Kedua, latar belakang masalah. Ketiga, matlamat dan objektif. Keempat, fungsi dan kegunaan. Kelima, lakaran. Keenam, deskripsi projek. Ketujuh, brosur. Kelapan, bibliografi. Dan kesembilan, lampiran. Semua dokumen yang telah disediakan dan dikumpul hendaklah dijilid. Tujuannya adalah untuk memastikan dokumentasi ini kukuh, selamat dan sempurna. Baiklah, sekarang mari kita lihat secara terperinci setiap bahagian kandungan dokumentasi yang telah disebutkan itu tadi. Pertama, tajuk atau tema. Contoh, tajuk mestilah ringkas seperti Pes Dana atau Penyapu Super. Sementara, contoh tema ialah seperti pembersihan, teknologi hijau dan banyak lagi. Murid akan mencipta alat berdasarkan tema yang dipilih. Kedua, latar belakang masalah. Latar belakang masalah merupakan pernyataan masalah yang dihadapi semasa menggunakan produk sedia ada. Ia juga menerangkan tentang sesuatu produk yang akan dihasilkan mampu mengatasi sesuatu masalah. Contohnya, dalam bidang pertanian, peladang menghadapi masalah pelupusan daun nanas. Maka, murid akan mencipta alat yang sesuai untuk membantu peladang menyelesaikan masalah tersebut. Murid juga akan mengumpul data atau maklumat berkaitan masalah yang dihadapi. Isi kandungan yang ketiga di dalam dokumentasi iaitu matlamat dan objektif. Matlamat dan objektif dalam reka ciptaan adalah tujuan sesuatu reka ciptaan. Contohnya, reka ciptaan mesin pengurai daun nanas adalah untuk membantu peladang menyelesaikan masalah daun nanas yang mengambil masa yang lama untuk dilupuskan. Seterusnya, keempat, fungsi dan kegunaan. Di bahagian ini, kaedah dan cara penggunaan produk akan dinyatakan dengan jelas dan terperinci. Selain itu, kelebihan dan kekurangan produk yang dihasilkan berbanding dengan produk sedia ada juga turut dinyatakan. Contohnya, produk reka ciptaan mesin pengurai serat daun nanas digunakan untuk menguraikan daun-daun nanas dan mendapatkan serat benang daripadanya. Kelima, bahagian lakaran. Di bahagian ini, lakaran merupakan elemen yang sangat penting untuk menggambarkan rupa dan bentuk sesuatu idea. Melalui lakaran, idea akan dapat dijelaskan dengan lebih berkesan berbanding perkataan. Mereka akan melakar mengikut cara dan gaya lakaran tersendiri dan mengikut keperluan dan kesesuaian. Yang penting, lakaran mudah difahami dan menerangkan maklumat yang ingin disampaikan. Bahagian keenam
deskripsi projek. Antara perkara yang perlu ada dalam deskripsi ialah bahan dan komponen yang digunakan, lukisan kerja, langkah dan teknik pembuatan serta pengujian produk reka ciptaan. Contohnya, dalam menghasilkan mesin pengurai, bahan yang digunakan ialah plat aluminium, motor DC 12 volt, berus plastik, gear dan banyak lagi. Murid akan menghasilkan lukisan kerja berdasarkan idea dan langkah-langkah pembuatan. Kemudian, pengujian ke atas produk reka ciptaan dibuat. Kandungan dokumentasi yang seterusnya, iaitu bahan ketujuh adalah brosur. Brosur ialah risalah yang kebiasaannya mempunyai halaman hadapan yang menarik. Selain reka letak yang menarik, brosur perlu diletakkan harga produk dan penerangan ringkas produk ciptaan. Kandungan dokumentasi yang ke-8 ialah bahagian bibliografi. Bahagian ini digunakan untuk merekodkan semua sumber rujukan yang digunakan oleh pereka cipta sepanjang proses penghasilan produk mereka. Rujukan tersebut boleh terdiri sama ada dari sumber buku, majalah dan surat khabar, ensiklopedia, kamus atau laman web. Setiap jenis bahan tersebut perlu ditulis dalam format yang telah ditetapkan, iaitu format APA, American Psychology Association. Pernahkah murid-murid melihat bahagian bibliografi yang terdapat di dalam bahagian belakang buku atau dokumen? Baiklah, mari kita lihat secara sepintas lalu format penulisan bibliografi bagi setiap jenis bahan rujukan. Berikut merupakan format penulisan bibliografi bagi bahan buku. Kedua, berikut adalah format penulisan bibliografi bagi bahan rujukan berbentuk ensiklopedia dan kamus. Seterusnya, format penulisan bagi bahan rujukan yang berbentuk majalah dan surat khabar adalah seperti berikut. Bagaimana pula jika kita menggunakan bahan rujukan dari internet seperti laman web tertentu? Inilah format penulisan jika kita menggunakan bahan rujukan berbentuk laman web. Untuk melihat dengan jelas dan terperinci, format penulisan setiap bahan ini yang telah cikgu tunjukkan sebentar tadi. Murid-murid bolehlah merujuk dalam buku teks reka cipta tingkatan 5, bab 8 pada muka surat 176. Dan bahagian terakhir yang terdapat dalam dokumentasi adalah bahagian lampiran. Di bahagian ini, semua bahan rujukan yang akan digunakan dilampirkan dalam pendokumentasian. Antara lampiran yang boleh disertakan dalam pendokumentasian adalah seperti: pertama, lukisan ortografik; kedua, lukisan isometrik; ketiga, lukisan ceraian; keempat, brosur; kelima, manual pengguna; dan yang keenam, borang soal selidik dan maklum balas responden. Cikgu harap murid-murid telah pun jelas mengenai format pendokumentasian.
setelah selesai menyiapkan reka ciptaan dan pendokumentasian, murid-murid akan diminta membuat persembahan reka ciptaan di hadapan kelas. Secara umumnya, maklumat yang dipersembahkan adalah berdasarkan maklumat yang sudah didokumentasi. Tujuan persembahan ini dilakukan adalah untuk pertama, menyatakan matlamat dan objektif produk itu dihasilkan, misalnya untuk mengatasi sesuatu masalah. Kedua, menyatakan ciri-ciri sesuatu produk reka ciptaan seperti fungsi, keistimewaan produk dan lain-lain. Ketiga, menerangkan kaedah dan cara pembinaan produk reka ciptaan termasuk bahan yang digunakan dalam penghasilan produk. Tujuan yang keempat, mendapatkan pelbagai komen membina dan cadangan penambahbaikan daripada kawan, guru dan pihak lain. Dan tujuan yang terakhir, melalui persembahan, murid akan memperbaiki kualiti produk berdasarkan cadangan penambahbaikan dan komen yang diberi. Bagaimana cara yang boleh murid-murid lakukan untuk melakukan persembahan tersebut? Murid-murid boleh memilih salah satu daripada dua teknik kaedah persembahan, iaitu sama ada melalui kaedah yang pertama, iaitu teknologi maklumat dan komunikasi, dan kaedah yang kedua, iaitu melalui bukan teknologi maklumat dan komunikasi. Tahukah murid-murid apa yang dimaksudkan dengan kedua-dua kaedah yang cikgu nyatakan itu tadi? Baiklah, mari kita lihat dengan lebih terperinci. Kita mulakan dengan kaedah pertama, iaitu kaedah teknologi maklumat dan komunikasi. Dalam kaedah ini, murid akan meringkaskan maklumat yang diambil daripada pendokumentasian dan ditaip menggunakan komputer. Seterusnya, murid akan mengimbas lakaran yang dibuat dengan menggunakan mesin pengimbas. Penggunaan kamera juga perlu untuk mengambil foto produk reka ciptaan yang dihasilkan. Dalam kaedah ini, murid akan menggunakan perisian komputer yang sesuai untuk membuat reka letak persembahan. Antara perisian komputer yang boleh digunakan dengan mudah dalam persembahan adalah seperti yang pertama, PowerPoint, yang kedua, Adobe Flash, yang ketiga, video presentation atau lain-lain. Baiklah, sekarang mari kita lihat pula kaedah yang kedua, iaitu kaedah bukan teknologi maklumat dan komunikasi. Bagi kaedah ini, persembahan melalui media bukan teknologi maklumat dan komunikasi kebiasaannya dalam bentuk poster. Murid akan meringkaskan maklumat produk daripada pendokumentasian dan ianya akan ditaip menggunakan komputer. Sementara itu, untuk setiap lakaran yang dihasilkan, murid akan mengimbas menggunakan mesin pengimbas dan mengambil foto produk reka ciptaan yang dihasilkan. Dengan menggunakan perisian seperti Microsoft Word, Adobe InDesign dan banyak lagi, murid-murid boleh membuat reka letak dan mencetak bahan bercetak tersebut. Berikut merupakan contoh persembahan berbentuk poster untuk persembahan produk reka ciptaan.
Poster ini dihasilkan menggunakan mana-mana perisian seperti yang telah cikgu nyatakan tadi dan ianya boleh dicetak mengikut saiz yang dikehendaki. Bagi mengukuhkan lagi pemahaman murid-murid terhadap topik ini, mari kita ke segmen uji minda anda. Adakah murid-murid telah bersedia dengan pen dan kertas? Kalau sudah bersedia, bagus. Mari kita lihat soalan yang pertama. Senaraikan 9 perkara yang perlu ada dalam dokumentasi mengikut format yang betul. Bagaimana? Murid-murid dah berjaya dapat jawapannya? Bagus sekali. Pastikan jawapan murid-murid mengikut turutan format yang betul. Baiklah, bandingkan jawapan murid-murid dengan jawapan cikgu. Jawapannya adalah yang pertama, tajuk atau tema. Kedua, latar belakang penyataan masalah. Ketiga, matlamat dan objektif. Keempat, fungsi dan kegunaan. Kelima, lakaran. Keenam, deskripsi projek. Ketujuh, brosur. Yang kelapan, bibliografi. Dan yang kesembilan, lampiran. Soalan yang kedua, tuliskan kembali maklumat berikut dalam bentuk bibliografi mengikut format yang betul. Diberi tajuk buku, pengenalan tamadun Islam dalam sains dan teknologi, penulis Syahrir Muhammad Zin, penerbit Dewan Bahasa dan Pustaka, tempat Kuala Lumpur, tahun diterbitkan 1985. Sudah selesai menulis jawapannya? Mari semak jawapan murid-murid dengan jawapan cikgu ini dengan melihat paparan jawapan ini. Format bibliografi yang betul bagi maklumat tersebut ditulis seperti berikut. Nama penulis ditulis pada bahagian hadapan sekali, iaitu Syahrir Muhammad Zin, diikuti tahun ia diterbitkan 1985, tajuk buku, kemudian tuliskan tempat ia diterbitkan dan akhir sekali nama penerbit. Bagus. Nampaknya ramai yang boleh menjawab soalan ini dengan baik. Syabas murid-murid. Soalan kita yang terakhir. Huraikan kepentingan pendokumentasian dalam sesuatu reka ciptaan yang telah anda pelajari. Sudah dapat jawapannya? Jom kita semak. Jawapannya adalah yang pertama, menjadi bukti ciptaan seseorang. Kedua, untuk memfailkan permohonan paten. Ketiga, memudahkan untuk membuat rujukan dan penyelidikan. Dengan perkongsian pada hari ini, cikgu harap murid-murid telah belajar sesuatu daripada objektif pembelajaran yang telah cikgu nyatakan di awal rancangan tadi, iaitu yang pertama, dapat menerangkan kepentingan pendokumentasian dalam proses reka cipta. Yang kedua, dapat menghasilkan dokumentasi lengkap mengikut format. Yang ketiga, menghasilkan persembahan dokumentasi menggunakan teknologi maklumat dan komunikasi dengan baik dan menarik. Ini merupakan episod terakhir kita untuk mata pelajaran reka cipta. Cikgu doakan
agar murid-murid akan berjaya dalam pelajaran dengan cemerlang. Sekian saja perkongsian pembelajaran kita pada hari ini. Sehingga berjumpa lagi pada masa akan datang. Jaga diri semua. Selamat maju jaya. Bye.